Kementerian Kesihatan dengan rasa dukacita memaklumkan dua kes COVID-19 disahkan kembali ke rahmatullah hari ini di Negara Brunei Darussalam. Yang Berhormat Datu Sri Setia Dr Haji Awang Muhammad Isham bin Haji Jaffar, Menteri Kesihatan menyatakan perkara tersebut semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19. Sidang media diadakan petang tadi di Dewan Al-Afiah Kementerian Kesihatan. Kes pertama ialah seorang perempuan berumur 41 tahun yang merupakan kes 2636. Dan kes kedua ialah seorang lelaki berumur 77 tahun yang merupakan kes 3389. Kedua-dua kes ini telah mengalami masalah paru-paru setelah dijangkiti COVID-19 dan telah dimasukkan di unit rawatan intensif pusat pengasingan kebangsaan kerana memerlukan bantuan mesin pernafasan. Sambungan tangan ini demi menjaga confidentiality dan privacy keluarga kes-kes ini, Kementerian Kesihatan tidak akan mengungsikan butiran pribadi kes. Orang ramai juga dipohonkan untuk sama-sama menghormati dan tidak menyebarkan maklumat-maklumat berkaitan dengan kes-kes tersebut. Di kesempatan ini, saya mewakili warga Kementerian Kesihatan dan keseluruhan rakyat negara Brunei Darussalam mengucapkan takziah kepada keluarga-keluarga kes berkenaan. Semoga roh mereka dicucur rahmat dan ditempatkan bersama-sama para salih. Sementara itu, 135 kes baru jangkitan COVID-19 disahkan hari ini menjadikan jumlah keseluruhan kes jangkitan meningkat kepada 4,566 kes. Terdapat enam kluster baru telah dikesan yang membawa jumlah kluster aktif kepada 82 kluster. Kluster-kluster baru ini ialah kluster 3278 yang mengandungi 4 kes baru, kluster 3892 yang mengandungi 1 kes baru, kluster 389 yang mengandungi 1 kes baru, kluster 4157 yang mengandungi 4 kes baru. Kluster 4401 mengandungi 9 kes baru dan kluster 4490 yang mengandungi 4 kes baru. Kesemua kluster-kluster baru ini juga mengandungi kes-kes yang telah dilaporkan sebelum ini sebagai kes yang belum dikenal pasti sumber jangkitannya. Terdapat 15 tambahan kes-kes baru kepada 10 kluster aktif yang sedia ada. Kes-kes dalam kluster-kluster aktif ini adalah mereka yang sedang menjalani kuarantin, setelah didapati mempunyai kontak dengan beberapa kes positif sebelumnya. Sementara itu, 97 kes adalah masih dalam siasatan bagi mengenal pasti sumber jangkitan. Pengasanan kontak bagi semua kes-kes baru ini masih giat dijalankan. Semua kontak-kontak terdekat yang dikenal pasti akan diarahkan untuk menjalani kuarantin mandatory dan ujian RT PCR SARS-CoV-2. Dalam pada itu, 132 kes telah disahkan sembuh pada hari ini. Jumlah ini termasuk 21 kes positif dalam kategori 1 yang telah membuat pengasingan diri selama 14 hari di rumah masing-masing. Kesemua mereka telah melakukan ujian swab ulangan pada hari ke-12 dan disahkan telah sembuh. Oleh itu jumlah kes yang sembuh di negara Brunei Darussalam meningkat kepada sebanyak 2988 kes. Manakala jumlah kes aktif ialah sebanyak 1549 kes. Di kalangan kes-kes aktif tersebut, 9 kes adalah dalam keadaan kritikal yang mana 8 daripadanya memerlukan bantuan mesin pernafasan artificial ventilation. Manakala satu lagi kes memerlukan bantuan mesin tambahan halang lung machine ataupun ECMO. Sementara itu, 33 kes lain yang dikategorikan dalam kategori 4 sekarang ditempatkan di unit rawatan intensif bagi pemantauan rapi. Dalam tempoh 24 jam yang lalu, sebanyak 4,525 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2. Membuat jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 286,871 ujian. Pemberian dos pertama bagi program vaksinasi COVID-19 Kebangsaan akan diteruskan semula pada hari Khamis 16 September 2021. Jelas Menteri Kesihatan disebabkan slot vaksinasi yang terhad, orang ramai mungkin diberikan slot tempahan di pusat vaksinasi yang lain daripada yang dipilih sebelum ini. Sehubungan dengan itu, seperti yang dimaklumkan pada sidang media yang lepas, tempahan slot suntikan bagi mereka yang terjejas oleh penangguhan sebelum ini akan diganjakkan secara automatik dan diberi keutamaan secara berperingkat-peringkat. Walau bagaimanapun, disebabkan slot vaksinasi yang terhad, orang ramai mungkin diberikan slot tempahan di pusat vaksinasi yang lain daripada yang dipilih sebelum ini. Oleh yang demikian, orang ramai adalah dinasihatkan untuk memeriksa perjanjian vaksinasi melalui aplikasi BruHealth atau pesanan ringkas SMS dari masa ke semasa bagi memastikan tarikh tempahan perjanjian serta tempat pusat vaksinasi mereka. Sementara itu setakat 12 September 2021, seramai 3835 kes dilaporkan dikesan sejak gelombang kedua bermula pada 6 Ogos 2021 di mana 3791 atau 98.9% adalah kes penularan tempatan dengan 44 kes import dapatan itu diperolehi oleh Kementerian Kesihatan setelah melaksanakan pemantauan berterusan terhadap kes-kes jangkitan utama di negara ini. Sementara itu, 27.9% daripada kes-kes tersebut adalah kanak-kanak dan remaja berumur 19 tahun ke bawah. Program vaksinasi kebangsaan sedang meneliti dan mempertimbangkan cadangan untuk memberikan suntikan vaksin COVID-19 kepada kanak-kanak yang mana jika dilaksanakan Kementerian Kesihatan akan mendapatkan vaksin yang bersesuaian. Tertera di skrin sekarang ialah graf yang menunjukkan epidemic curve sebagai gelombang kedua berdasarkan tarikh kes menjalani ujian swab. Graf ini menunjukkan walaupun gelombang kedua tidak menunjukkan penurunan akan tetapi ia adalah stabil dan tidak menunjukkan peningkatan. Graf ini juga menunjukkan doubling time iaitu jangka masa bagi jumlah kes bertambah dua kali ganda ialah semayak 20.1 hari berbanding dengan 3 ke 4 hari semasa gelombang kedua mula-mula berlaku. Dapatan-dapatan ini adalah sejajar dengan graf yang tertera sekarang yang menunjukkan reproduction number bagi gelombang kedua ini yang mana basic reproduction number ataupun R0 itu reproduction number semasa gelombang kedua mula-mula berlaku ialah pada tahap lima. Ini bermakna pada ketika itu satu kes positif telah menyebabkan lima kes baru. Pada ketika ini, effective reproduction number, yakni RT, iaitu reproduction number pada masa ini adalah di sekitar tahap satu. Yang bermakna satu kes positif telah menyebabkan satu kes baru arti pada tahap satu juga menandakan keadaan jangkitan yang stabil. Rajah yang tertera sekarang menunjukkan kebanyakan kes-kes yang terlibat dalam gelombongan kedua. Setakat ini ialah mereka yang belum mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Manakala 8.4% daripada kes adalah mereka yang telah melengkapkan suntikan vaksin COVID-19 mereka yang telah mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 masih boleh dijangkiti oleh virus SARS-CoV-2. Akan tetapi, pada kebiasaannya, jangkitan yang mereka hadapi adalah ringan, iaitu sama ada hanya mengalami tanda-tanda jangkitan yang ringan atau tidak mengalami sebarang tanda-tanda jangkitan sama sekali. Penganalisaan terhadap kes-kes gelombang kedua juga mendapati keberkesanan vaksin dalam mencegah jangkitan yang bergejala dan tidak bergejala iaitu 75.8% bagi mereka yang baru menerima satu dos vaksin dan 82.9% bagi mereka yang melengkapkan dua dos suntikan vaksin COVID-19. Dapatan ini menunjukkan walaupun berlaku breakthrough infections, namun suntikan vaksin COVID-19 telah terbukti mencegah kebanyakan besar jangkitan COVID-19 di negara ini. Oleh yang demikian, sebagai usaha kita ini semua dalam membendung wabak COVID-19 ini, orang ramai adalah sangat digalakkan untuk mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 yang telah disediakan secara percuma oleh kerajaan syarikat-syarikat ataupun institusi-institusi yang ingin membuat mass swabbing adalah dialu-alukan menggunakan rapid test kit yang terdapat di pasaran. Bagaimanapun, jelas menteri kesihatan, mereka digalakkan untuk membuat ujian RT-PCR terlebih dahulu, sama ada melalui ujian swab pandu lalu atau di tempat-tempat swab yang disediakan. Yang berhormat menasihatkan mereka yang selesai membuat ujian swab pandu lalu untuk teranah di rumah sehingga keputusan dikeluarkan. Untuk ha? so, sebab Deklarasi bersama Bandar Seri Begawan bagi Mesyuarat Menteri-Menteri Tenaga ASEAN AMEM kali ke-39 mengenai keselamatan dan peralihan tenaga menandakan tonggak penting bagi evolusi kerjasama tenaga ASEAN. Menurut Menteri Tenaga, deklarasi tersebut mengesahkan komitmen untuk meningkatkan lagi usaha dalam memastikan keselamatan tenaga masa kini dan masa depan mempercepatkan peralihan tenaga di rantau ini serta mencerminkan keazaman ke arah merealisasikan integrasi komuniti ekonomi ASEAN yang sebenar dalam ucapan pembukaan pada AMEM ke-39 petang tadi, yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Matsuni bin Haji Muhammad Hussein menjelaskan deklarasi tersebut juga dipacu oleh usaha bersungguh-sungguh ASEAN dalam mencapai matlamat keselamatan tenaga di samping beralih kepada sistem tenaga rendah karbon. Pada sesi mesyuarat sebelah pagi, Menteri Tenaga berkata selaras dengan tema Negara Brunei Darussalam selaku pengerusi ASEAN pada tahun ini. We care, we prepare, we prosper. Dua bidang penting dipromosikan yang sejajar dengan agenda perubahan ke arah tenaga rendah karbon. Selain itu, ia juga memberi penekanan kepada peranan mesyuarat tahunan Menteri-Menteri Tenaga ASEAN AMEM dalam membina komuniti ASEAN dan menggariskan akan kepentingan komuniti yang berpusatkan dan berorientasikan penduduk. Diadakan secara maya, mesyuarat turut dipengerusikan bersama oleh Tuan Yang Terutama Soe Sim, Menteri Lombong dan Tenaga Kemboja. On the importance of further promoting our relations and cooperation with ASEAN dialogue partners, international As well as other external partners, I am encouraged by the continued interest of our partners in the region, but I also strongly feel that we need to reinforce our central role in the global arena. In this regard, we need to redouble our collective efforts in ensuring that we continue to take a leading role in our cooperation and in fulfilling our commitments to our partners. Mesyuarat antara lain membincangkan mengenai perkembangan aktiviti pelan tindakan bagi kerjasama tenaga ASEAN ringkasnya APAEC. Juga hadir Datu Sri Paduka Awang Haji Mazatijo Ben Sokiau, Timbalan Menteri Tenaga. Mesyuarat turut meluluskan deklarasi bersama Bandar Seri Begawan bagi Mesyuarat Menteri-Menteri Tenaga ASEAN mengenai keselamatan dan peralihan tenaga sebagai sebahagian daripada lima deliverables. Kementerian Kesihatan terus menerima sumbangan-sumbangan sebagai tanggungjawab sosial korporat dan dari pelbagai pihak dalam membantu pihak kerajaan bagi sama-sama menangani dan membendung penularan wabak COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Kementerian Kesihatan telah menerima beberapa sumbangan pada 11 September 2021 daripada beberapa buah syarikat iaitu TLT Enterprise, Suruhanjaya Tinggi India, Haba Jaya Enterprise. Kementerian Kesihatan juga menerima sumbangan daripada DPPMB, Perwakilan Sahabat Rezeki Bahira, Muhammad Lewis dan keluarga, dan 15 EDPMMO. Sumbangan juga diterima daripada SRS, Muara Port Company Sendrian Berhad, Brunei LNG Sendrian Berhad. Manakala Skinny Mail Brunei dan Samima Sendrian Berhad juga menyerahkan sumbangan. Kementerian Kesihatan turut menerima sumbangan daripada orang ramai. Sementara itu, orang ramai yang ingin membuat sebarang sumbangan bolehlah menghubungi MOH, Emergency Operation Center, melalui talian 729-5712 pada waktu bekerja. negara pada masa ini masih lagi berada dalam monsun barat daya dan ianya dijangka akan berterusan sehingga hujung bulan ini atau awal bulan Oktober. Menurut Jabatan Kaji Cuaca Brunei Darussalam, pada masa ini aliran barat daya adalah dominan di rantau ini dengan intensiti yang agak kuat. Stesen pencerapan Jabatan Kaji Cuaca Brunei Darussalam BDMD hari ini merekodkan kelajuan angin sehingga 30 km sejam. Keadaan atmosfera yang lembap dan tidak stabil telah menggalakkan pembentukan awan-awan hujan sejak Stesen kemarin. Stesen pencerapan BDMD telah merekodkan turunan hujan sebanyak 46.4 mm. Orang ramai adalah dinasihatkan untuk mengambil perhatian akan resiko banjir kilat terutama di kawasan-kawasan rendah dan mudah banjir semasa keadaan cuaca yang tidak menentu ini dan juga bahaya kejadian pokok tumbang dan tanah susur semasa keadaan berangin dan hujan berpanjangan. Jadinya orang ramai, uh, para pemandu jalan raya termasuk juga para pelaut dinasihatkan supaya sentiasa peka dengan ramalan dan nasihat dan amaran cuaca terkini yang dikeluarkan oleh Jabatan Kaji Cuaca Brunei Darussalam. Dan orang ramai juga dinasihatkan untuk mengambil langkah-langkah awal ataupun perancangan yang bersesuaian untuk keselamatan semua. Sementara itu hujan lebat yang melanda negara semalam mencetuskan banjir kilat dan tanah susur di beberapa buah kawasan. Kejadian banjir mengakibatkan beberapa buah kediaman penduduk terjejas. Pusat Ramalan Cuaca, Jabatan Kaji Cuaca telah mengeluarkan amaran risiko banjir kilat di kawasan rendah dan mudah banjir terutama jika bertembung dengan air pasang, kejadian tanah susur dan pokok tumbang. Dalam pada itu, Jabatan Bomba dan Penyelamat semalam menerima lima panggilan pokok tumbang di daerah Brunei dan Muara dan empat panggilan tanah susur di daerah Tutong. Sistem talian ambulans 991 di bawah perkhidmatan kecemasan ambulans perubatan emas Emergency Medical Ambulance Services dipindah ke sistem baharu bermula 12 September lalu. Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya memaklumkan pemindahan itu dibuat bagi menampung bertambahnya panggilan-panggilan keperkhidmatan berkenaan. Pemindahan ke sistem berkenaan menggunakan kaedah Call Management System CMS yang dibekalkan oleh Data Stream Digital DST Sendirian Berhad CMS membolehkan operator 991 menerima panggilan secara sistematik, mengesan panggilan-panggilan yang diterima, pengumpulan data yang berguna dan membuat tindakan serta pengerahan kecemasan secara efisien. Di samping itu, kapasiti penerimaan panggilan kecemasan juga bertambah hingga 30 panggilan dari keempat-empat daerah pada setiap satu masa berbanding sebelumnya. Semasa proses pemindahan ini jika berlakunya sebarang masalah teknikal orang ramai yang memerlukan perkhidmatan ambulans 991 bolehlah membuat panggilan ke talian bomba dan penyelamat 995 bagi perkhidmatan kecemasan. Maklumat lanjut layari laman sesawang www.moh.gov.bn atau hubungi talian Darussalam 123. Projek Pakai Mas Inisiatif Daerah Tutong terus memberikan sumbangan kelengkapan pelindung diri kepada petugas barisan hadapan Daerah Tutong. Hari ini sebanyak 6,000 helai sungkup muka, 1,000 helai sarung tangan pakai buang dan 50 keping face shield serta 4 botol pensanitasi tangan disumbangkan kepada pasukan polis di Raja Brunei Cawangan Daerah Tutong penyerahan tersebut diadakan di bangunan lama pejabat daerah Tutong. Orang ramai yang ingin menyumbangkan sungkup muka bolehlah menghantar terus melalui drop off point di bangunan lama pejabat daerah Tutong dari pukul 9 pagi hingga 2 petang. Jabatan Kerja Raya JKR Kementerian Pembangunan mengambil maklum tentang gangguan bekalan air yang berlaku sejak beberapa hari ini yang menjejaskan beberapa kawasan di daerah Brunei dan Muara. Sehubungan itu JKR dalam siaran akhbarnya memaklumkan bagi menangani masalah itu pihaknya menyediakan tangki-tangki biru dan stand pipes. Di rancangan perumahan negara Lambak Kanan, penyediaan tangki-tangki biru ditempatkan di kawasan berikut. Penyediaan tangki-tangki biru juga disediakan di beberapa tempat di kawasan Subuk dan Lumapas. Manakala standpipes disediakan di beberapa kawasan berikut. Bantuan orang ramai dipohonkan bagi mengesan seorang pekerja yang lari dari majikan berikutan satu laporan telah dibuat di balai polis Lima Manis. Fitrah, perempuan warga Indonesia berumur 32 tahun, memegang nombor pasport C4057918. Sebarang maklumat mengenainya hubungi balai polis Lima Manis di talian 268. 3037 dan talian kecemasan polis 993 atau mana-mana balai-balai polis yang berdekatan.